زي الى زي زي الى زي ما عرفت تتمنى قبيلي كانت أصلا ليكو بس أنا بس إشتي بس ملايو jadi BM bas Melayu biasa nak TV apa sini beli rumah tak ada apa memanglah tak ada asal baru masuk baru masuk penat-penat babi pecahkan lagi babi anak tak ada banyaknya kan kenyang aku memanglah banyak haiwan. Okey, tak lagi. Sini, spider. Spider. Mana? Bang, sedekah. Bang, sedekah asli rapi. Siapa dah? Oh, okey. Kesenai, lu senai. Bye, Freddy. Apa-apa kita roja, ya? Apa benda ni, setan? Kesenai, aduh. Lain tu baru. Apa tu? Aku dah hidup. Aku dah tanya dia aku dah selamat. Tipi. Bending. Gempur. Kejap lagi. Oh yeah, channel dengan Loti. Eh, sekejap, mana Mandy? Kau nak extra. Extra. Tak tahu je, salah satunya kan Cyborg, Ninja, Angel, Acid Rain dengan Glowing. Itu je ke? Itu je. Ini Armor Sultan. Itu apa yang ada kat Armor Sultan. Armor lain tak tahu lah. Eh, let's go, I'm overpower now. Hahaha. Wey. Wey. Why? Eh, oh. Wah, dia jahat ni. Yang di atas tu jahat. Ah, dia pun terkejut. Okay, yang tu tak sempat. Ada dua kotak guys. Wah, tak apa. Dia kerja damage si Kleton. Oh, sini. Ada sign tak untuk kita mengucap takziah kepada Tunggu extra bus buka pula. Oh, ya, betul-betul. Kita usah extra bus. Oh. Apa, sangkut? Oh, yeah. Pakai leather boots. Powder snow. Kita pakai leather boots. Ada
Kau tahu lagi benda tu? Tak ada. Tak boleh walk on slow ke? Macam mana nak dapat achievement tu? Oh, okay dah. Shift, shift. Tak, dia... Ah, betul lah. Paling tak, paling bukan dia kena ni sebab ini keluar kat pad. Dia kena ni. Atas ni. Sejuk guys. Kita buat cooling-cooling kan? Cooling. Kita chilling and cooling. Chilling. Big chilling. Yes. No, kita. Bye, Boki. Mana Zibi? Sini. Oh, ni. Oh, dia jumpa chest tak beritahu aku. Apa lagi kau? Itulah Boki kata. Tempat ni tak habis tengok lagi. Oh my god. Ada, tunggu. Who the hell is Kicap? Who the hell is Diamond? Nuru! Okay, tak ni semua. Semua kumpulkan tenaga pada goblok ini. Main ni! Tak vampi. Cepat vampi! Amanda! Semua kumpulkan tenaga! Yeah! We need, kita tak ada semua guna. Uh-oh! Semua kumpulkan tenaga. Nuru, kena guna pickaxe Nuru. Nuru, come on Nuru. Nuru. Semua bila dah nak, bila dah, ni tak ni, okay. Bila dah nak break tu, semua lepas, biar Nuru yang mining. Okay? Okay. Tak apalah, saya give up lah. Ni okay, siapa dah keluar sini, siapa dah ikut? I don't have any block. Sabarlah, dah habis dah block kita. Tinggal 5. Buat apa tu? Tamanyo, Master Survivor. Tinggal 5 ni. Oh, okay. Kakak jatuh. Kero lagi. Ada buki ada 2 tu je. Yup. Teruskan Nuru. Go Nuru. Yes. Kita berjaya. Siapa? Oh. Bimpi. I'm okay. Nuru. Tolong. Ed, why? Asal? Bimpi terstuck dalam lubang. Tak boleh nak gali. Perang ini boleh membawa ke perang. No. Mana rumah BP? Mana rumah BP? Sini ah, sini. Oh, dia rumah Nuru ni, Nuru. Lah. Ah, nah. Aku kan tadi curi dekat. Tak. Aku tak curi. Nuru. Tengoklah YouTube dulu. Tengok gaya-gaya nak buat rumah tu. Alah, CP rumah pun petak. Petak asalkan dia bengkok sikit. Janji dia lempung sikit kan. Tahun ni jadi 20. Oh. Ada 21 ah. Aguri tua. Aguri tu lagi ber-CP. Let's go. Aguri yang jadi bulan 12. Ha. Aku 11 tu. Aduh, CP ni tua lah CP. Okay. Oh, maksudnya ikut tarikh lahir ni. Ah, ikut tarikh lahir ni. Yes. Kepala acik betul. 0, 1, 2, 3, 2. Oh. Panjangnya. Oh. Oi, semua bunyi tu baru je jerum untuk bayar pun je jerum ni. Oh. Ada alam gaib. Help me please. Alam gaib. Lembu ni teleport. Lembu pula. Alam gaib. Oh. Tolong. Lembu teleport ya. Lembu teleport. Oh. No, I will not die here. Oh. Vampy to live. No, tak boleh main ni. Kat bawah tanah tak boleh main tempat Vampy to live. Ha. Mission please. Padam. Okay, Vampy ambil golden apple. Mission. Sekejap, Vampy dia baik. Nanti tu aku jatuh. Kejap. Mana Aguri? Semua dia. Oh. Bulat.
Oh beta. Oh. Tak main kerap. Oh. Abang bukan beta, abang bulat lah. Ada flavor. Oh. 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 Eh. Eish. Eh, lewat macam tu. Dulu, dulu. Oh. Oh, oh bulat. Oh. Oh. Ya. Yeah. Makin lama makin pelik. What's this? Oh. Oh, ni akan jadi. Tak ada info. Info pasti. Wish your mom way. Oh, wish your huh? Wish the what? Wish the wish what? Wish mom. Nak dalam bahasa Jepun kenapa apa? Kita tak seingat. Pakailah. Nande. Nande. Nande desu. Aku lebih budak-budak ni. Tidak. Kalau terlebih makan lah, sakit dah. Untuk. Kalau terlebih... Oh, oh, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Apa benda ni? Saya dalam gua, saya selamat. Saya selamat dalam gua. Alah, tak apa. Saya selamat. Dia pun tak spawn kat atas gunung ni. Halai. Eh, relax. Hahaha, memang relax pun. Alah, simpul kereta balik. Okay, simpul tayang balik. Dia pun spawn di gunung. Dia pun spawn di gunung. Ya, what's up? Aku balik. Like, literally, I'm going home. So, this? Just like that, habis. Oh. Ada cactus ke? Oh my god. Oh, wow. Oh my god. Reinforce creeper? Pali. Alah, kau oh, dekat oh, dia. Aku cakap jangan, what? Reinforce creeper? I never. Ah, ya pahal ambil kau pin 365. Aku dah tunggu setahun baru boleh main. Tolonglah Minecraft, janganlah buat pasal. Wow. Dah sana mah vampi. Eh, tu basipi. Eh. Ha. Ni dah. No. Aha, yes, terus. Let's go. Hey, up to you. What's this? Oh, oh. Wait, there's a wood. Are you okay? Oh, ah, stage or something. Oh. Lupa. Oh my god, tu salah. Dia macam tu je. Satu.
Hit. Dewa pun nak. Pun nak. Okey. Mari, dulu aku ni. Kita mulakan pencarian. Wih. Ya, itu dia stone kata. Aku lupa ada tempat air. Ada air kat tempat aguri kan. Oh, siapa tu? Nasyabani, nasi biryani. Nasi biryani. Nasi biryani. Nuru, nasi biryani. Oh, selamat. Rumah dah siap ke? Belum ni. Tengah dah siap lagi sebetik. Nanti kita kena interior-interior sikit lah. Kita kena tengok macam mana rumah dia. Saya dah ambil lebih rapat di sini kot untuk ikan mesti improve. Oh, hai. Tenggelam ni. Oh, si. Lari. Hello. Oh, si. Let the light shine. Yeah.
lawa tu. Semua zombie semua tu sebab tiba tak dapatkan barang. Nerah TV! Tak lepas! Tak lepas! Okay, itu. Bayar tak zombie! Hai, dia bukan blood pun dah. Zombie. Baik, eh, zombie villager tu. Eh? Bukan datang kat CP, tu CP minggat dulu. Kenapa kau yang datang dulu? Itu cara untuk mengeprank. Aku ni tolong. Kejap, kena tengah lain benda lain kejap ni. Tak ada, masuk cepat. Masuk, kau nak kena ban. Eh. Alamak. Mari nampak tu, the skeleton gang. Mari kita bunuh dia. Eh. Oh, Narnia! Nuruh, sini ke atas! Let me have your bones! I will show you what boner look like. Dia nak mati. Mana aku ni? Aku ni! Sekejap. Kill the king. Siapa musuh? Tolong. Mana korang? Sekejap. Kau masuk. Saya tembak dia dengan ni, Bo. Kita kena pukul dia. Oh, gila semua armor CP. Tidak apa. Kita kena tetap lawan. Ni Nuru. Kita nak mati tu. Sikit gitu. Tu. Hei. Tak kira mati banyak pun. Kita kena start lakukan je. Aguri cepat Aguri. Kejap. Oh dah, tengah hujan. Sekejap, aku kenapa dalam air ni? Sekejap, maaf. Kau buat pasal. Eh, kebelin lah. Aku cuba aku dia mati ni. Weh bapa adik. Weh. Ni skeleton king mat. Al. Ini 45 ke 1000 sekarang. Ya inilah hal yang membantu rasul. Nah, yo. Let's go. Kita boleh bunuh. Dapat. Amba CP betul tengok one shot semua ni. Ya Allah, mati aku. Bapak. Bang, jangan bang. Ampun. Ada lagi satu. Mob sini ni. Bang, jangan. Tangkap. Tangkap. Dah sana. Oh, hilang.